saya. Ya, buat saya. Bombok ni tangkap tak patut. Ya, harmless, Profesor. Patut dia saya rasa dia cuba berdischarge. Izinkan saya gunakan komputer, Profesor. Baiklah. Kereta lama saya ni. Kereta lama saya belakang tu. Duduk poton. Pakai tendi dia. Jumpa doa. Oh, berhenti. Syuuu. Sikit lagi yang langgar. Kau je dah tak masa-masa tu kereta Nina tu. Yang plate number AGV 3 tu Nina je kata. Tengok joget dia.